pujian kepada Tuhan. Mari kita berdiri. Penyanyi itu dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara. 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 Sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus, dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Ya, dalam Yesus kita bersaudara. Amin. Oke, saudara-saudara tutup. Sekarang Pak, kita penyanyi itu Bapakku Tata. Bapakku datang menyembahmu di sini, ku percaya Kau ada bagiku. Bapakku datang. Bapakku datang menyembahmu di sini, ku percayakan, ku percaya Kau ada bagiku. Tahukah ku takut Kau semestaku, tak usah ku bimbang Kau di dalamku, tak usah ku cemas Kau hidupku. Saat ku lemah Kau kuatku, ku nyanyi ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib kuasa kekuatanmu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib kuasa kekuatanmu. Di hidupku Bapakku tetap, Bapakku tetap menyembahmu di sini, ku percaya Kau ada bagiku. Tak usah ku takut, Kau sertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas,
Kau hebat, ajaib berkuasa, perbuatanmu di hidupku. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan kenal kebaikanmu, hanya oleh kasih karuniamu Kau pulihkan aku, layakkanku untuk Bapa menzimu. Bapa, Kau beri yang ku pinta, saat ku mencari, ku mendapatkan, ku tetap rindu. Kau tetap Bapa-Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Takkan Kau tinggalkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan kenal kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu Kau pulihkan aku, layak aku untuk tempat hatimu. Bapa, Kau beri yang ku minta, saat ku mencarimu mendapatkan, ku ketuk pintumu, Kau buka, Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Takkan Kau riakkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Mari kita berdiri. Kau beri yang ku minta, saat ku mencari, ku mendapatkan, ku ketuk pintumu, tak Kau buka, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Takkan Kau riakkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Salam saudara-saudari, saya ada tanam sedikit bunga di luar rumah saya. Saya tidak pandai lah, tapi bila lihat itu bunga ada tumbuhan-tumbuhan besar dengan sehat, wah, memang sangat gembira. Tanam bunga sentiasa akan berlakunya bunga layu dan sebagainya. Saya ada satu pasu bunga yang hampir mati. Saya pun rasa, tidak harapan lagi lah, dia hidup susah. Saya cincai buang dia di sana lah. Mana tahu, wah sekarang dia menjadi paling cantik punya di sana.
Saudara-saudari, dalam endemik ini, apa khabar? Ataupun kamu berada dalam situasi macam mana sekarang? Adakah kamu berada dalam kesusahan? Mungkin kecil punya ataupun yang besar punya. Mohon Allah memberkati Anda. Ada masanya kita rasa tiada harapan. Dalam situasi sebegini, apa lagi yang boleh kita lakukan? Kalau saudara-saudari masih ingat, Ezra bab 1 sampai 3 ceritakan tentang orang Israel yang akhirnya balik ke tempat asal mereka selepas 70 tahun di bawah pepuangan ke Babilonia. Dan juga ceritakan tentang mereka yang mula membina rumah Tuhan di bawah perintah Raja Kores. Raja Persia masa mereka pulang dari Babilonia. Semuanya jalan dengan agak lancar, walaupun campur dengan sedikit kesukaran. Tapi masalah mereka sendiri, tetapi projek membina semula rumah Tuhan agak lancar. Sampai ke hari ini, kita lihat Ezra bab 4, kita boleh mendapati adalah orang Israel nampaknya tiada harapan. Khasnya, projek pembinaan rumah Tuhan ini dipaksa hentikan. Mereka macam mengalami kesukaran yang tidak berkesudahan. Mereka mempunyai kesukaran duniawi. Contohnya dalam ayat 1, musuh orang Yehuda dan Benyamin mendengar bahawa mereka telah pulang dari pepuangan itu sedang membina semula Tuhan, rumah Tuhan, Allah Israel. Untuk kesukaran mereka, dalam bab 3 kita boleh mendapati musuh orang Yehuda dan Benyamin, yaitu pentutup tempatan yang menetap di tempat asal mereka sejak mereka dibuang Babilonia. Dalam ayat 4, musuh mereka cuba menawarkan hati dan menakut-nakuti orang Yahudi supaya pembinaan semula rumah Tuhan itu dihentikan. Menawar hati di sini, kalau ikut bahasa asal, dia di sini sebenarnya menunjukkan kepada perlakuan yang berterusan, melalui senjata dan ejekan. Bukan orang datang kacau-kacau saja, tetapi mengganggu dengan sangat serius. Selain daripada itu, dalam bab 5, mereka juga memberikan rasuah kepada para pegawai kerajaan Persia supaya menggagalkan pembinaan itu. Lagi, dalam ayat 6 sampai ke 23, musuh orang Yehuda pernah 3 kali menulis surat kepada Raja Persia pada masa itu. Kalau kita lihat latar belakang ayat 5 dan 6, kita mendapati bahawa kesukaran ini memang berterusan untuk jangka masa yang sangat panjang, sekurang-kurangnya 7 sampai 80 tahun. Kalau kita sendiri yang hidup pada masa itu, memang akan rasa kesukaran ini macam tiada berkesudahan, macam tiada harapan sudah. Hari ini, kita juga mempunyai kesukaran. Mungkin kita ada penyakit kronik ataupun masalah kesihatan yang mungkin terikat pada kamu untuk masa yang sangat panjang sudah. Ataupun masalah keuangan, beban keluarga atas bahu kamu, banyak ahli-ahli keluarga yang memerlukan uang, anak-anak, ibu bapa, ataupun masalah mental kamu yang mengganggu, kemurungan, gangguan bipolar dan sebagainya. Ataupun kita ada kesukaran dalam hubungan dengan orang lain juga, ataupun kita ada beberapa masalah pada masa yang sama. Mungkin dalam endemik ini, kamu sendiri ataupun ahli keluarga kamu juga dijangkiti virus, ataupun kamu hilang kerja dan sebagainya. Semua cabaran ini sangat menyusahkan. Tuhan Allah memahami perasaan Anda. Mungkin sampai kamu rasa tiada harapan atau mau berputus asa sudah, seperti perasaan orang Yehuda. Bila nampaknya tiada harapan, saudara-saudari, macam mana? Kita lihat bab 5 ayat 1 sampai 2 sana.
Pada masa itu, dua orang nabi, Hagai dan Zakaria, anak Ido, mulai bersabda demi nama Allah Israel kepada orang Yahudi yang tinggal di Yehuda dan di Yerusalem. Apabila Jerubabel anak Setiu dan Yesua anak Yozadak mendengar perkataan nabi-nabi itu, mereka mula lagi membina rumah Tuhan di Yerusalem. Kedua-dua orang nabi itu pun menolong mereka. Nampaknya tiada harapan sudah. Tapi Alkitab beritahu kita, rahmat Allah tetap berlimpahan. Dua ayat yang kita baca tadi, kita mendapati bahwa Allah tetap memerhatikan dunia ini. Dalam bab 4, semua kesukaran itu Allah tidak hilang. Allah tetap ada. Allah memerhatikan dunia ini dan menghulu tangan melalui orang lain. Dalam kes kita hari ini ialah melalui Nabi Hagai dan Zakaria itu. Mereka memainkan peranan yang amat penting dari segi mengingati orang-orang Israel bahawa Allah masih ada. Allah bukan bawa mereka balik dari pebuangan dan tinggalkan mereka di sana saja dan mementingkan pembinaan rumah Tuhan saja. Allah memang sedang memerhatikan mereka semua. Ini membangkitkan mereka. Dalam ayat 2, kita boleh lihat ada beberapa orang pemimpin yang bangkit. Mereka mula sekali lagi membina rumah Tuhan di Yerusalem tanpa peduli banyak batahan yang sedang berlaku. Selain itu, adalah melalui firman-Nya sendiri. Kalau kita lihat buku Hagai dan buku Zakaria kan, kandungannya hampir 100% ada positif punya. Menunjukkan janji Allah, mengingatkan rahmat Allah dan sebagainya. Semua itu memberi orang Israel semangat. Nampaknya tidak ada harapan. Tapi Allah melalui orang-orang dan firman-Nya sendiri memberi mereka harapan dan tujuan untuk teruskan kehidupan mereka, membangkitkan mereka daripada kesukaran kerohanian. Dalam Hagai bab 2 ayat 4 mendapati firman Allah yang amat berkuasa. Tetapi janganlah seorang pun putus asa, teruskanlah pekerjaan itu, kerana aku menyertai kamu. Aku menyertai kamu. Memandangkan kesukaran duniawi dan kerohanian yang begitu banyak, firman Allah adalah tetapi janganlah. Inilah sikap yang patut ada pada saat kesukaran dan menuju ke harapan di masa depan. Bila kamu hilang kerja, tidak tahu macam mana, tetapi janganlah, kerana Allah menyertai kamu, akan membimbing kamu. Mungkin rezeki kamu tidak begitu banyak, kemampuan bukan sangat besar, tetapi janganlah, kerana Allah menyertai kamu, mempersembahkan diri sendiri untuk melayani Allah. Mungkin kamu ada masalah dalam keluarga, kamu rasa tidak tahu macam mana, tetapi janganlah. Mesti ingat bahawa Allah adalah kasih. Allah yang mengasihi tidak akan aktor yang tidak baik untuk kita. Bergantunglah kepada Allah, menerima proses pembentukan Allah untuk menjadi seorang yang baik dan memuliakan nama Allah. Selain daripada harapan mana kita tahu Allah sedang memerhatikan dunia ini, apa yang kita yakin adalah janji Allah tetap akan ditunaikan. Untuk orang Israel, bahkan mereka nampaknya asyik berada dalam kesusahan dalam sejarah mereka sampai ke hari ini. Tetapi dalam Roma bab 11 ayat 26 sampai 27, beginilah semua orang Israel akan diselamatkan. Di dalam Alkitab tertulis, penyelamat akan datang dari Sion. Dia akan menghapuskan segala kejahatan keturunan Yakub. Aku akan membuat perjanjian dengan mereka pada waktu aku mengampunkan dosa mereka. Semua dalam ayat-ayat ini bukan kata setiap orang Israel.
akan diselamatkan. Tetapi secara keseluruhan, kita nampaknya sekarang orang Israel tidak banyak yang mempercayai Yesus Kristus. Tapi bila tiba masanya, orang Israel akan diselamatkan. Untuk kita sebagai Kristian, ada banyak janji-janji yang boleh kita pegang untuk kehidupan setiap hari. Saya tunjukkan beberapa. Contohnya, janji Allah tetap ditepati, Allah yang Maha Kuasa, Allah yang menebus dosa kita, Allah yang tidak mengubah janji, dan sebagainya. Ada banyak janji-janji yang boleh kita ambil, yang boleh kita pegang dalam Alkitab. Saudara-saudari, bila nampaknya tiada harapan, sila ingat, Tuhan Allah sentiasa ada. Dia tidak akan meninggalkan kamu. Dia tetap memerhatikan dunia yang dikuasainya ini. Mari kita janganlah berputus asa. Serahkan semua beban kamu kepada Allah. Yang penting sekali, selalu ingatkan rahmat Allah dalam kehidupan Anda dan berpeganglah terhadap janji